Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, qasadana al-kafi, wajadana al-kafi, likulil. Haa, ni additional. Haa, additional dia apa ni? Kobis. Ni ustaz kena masak ni kobis ni. Ustaz kena masak kobis. Haa, ni bawah tu ada, ustaz kena masak kobis nanti. Haa, ni ustaz kena masak nanti. Haa, ni Cik Syam ah, imam. Haa, tengok potong. Alamak, tengok potong bawah ha. Cara potong macam chef ha. Lima bintang punya ni. Lima bintang punya hotel ni. Chef. Gaya hip hop pakai topi. Okey. Ni dia air sirap limau. Ha ni. Sirap limau guys. Ada ni ada. Ni air ni. Ah, air sakuit sirap. Ah, specialnya menu lain daripada lain ni. Ah ni. Ni kobes ya. Kobes. Ini kita akan masak kobes. Ah, ni pengerusi masak kobes. Dan bersama ayam goreng. Oh, eh. Insya-Allah. Insya-Allah. Ustaz jaga pengerusi masak kobes goreng nanti. Ah, okey. Dah penuh eh. Ah, ada. Cuci ayam, ni additional juga ayam. Di sapi cuci. Ah, sapi cuci ayam nak goreng. Ada. Ha ni Cik Jo petugas ni. Padai aku. Ha. Ha. Makan okey. Belum makan ke tak? Ha. Ha. Okey. Cik Jo okey ah? Lagi macam mana? Alhamdulillah. Lagi. Makan guys semua guys. Petugas semua ni makan. Ha, dah siap semua. Petugas makan sekarang waktu kita makan. Macam mana Cik Tamri? Wey, macam mana? Macam mana? Oh, sukses. Sukses. Okey, alhamdulillah. Aku tak pernah kuli kahwin ni. Baru rasa kuli kahwin. Pengantin tak ada lah. Alhamdulillah, saya mengucapkan tersedia membantu menyediakan daging gulai kawan ini pada sama-sama kita rasa dan mereka bersama duduk tempat. Untuk itu, saya sekali lagi menyeru kepada semua penduduk agar dapat datang sekarang kerana masih ada berbaki lagi insyaAllah. Kini ada rezeki, kita boleh habis. Itu saya ucapkan banyak terima kasih kepada semua penduduk sekejap. Alhamdulillah. Salam. Okay guys, jangan lupa subscribe, like dan share video ini. Jika bagi manfaat kepada semua orang guys. Okay. Sah.